Hai, halo, halo. Selamat kembali ke siri Jom Belajar Python bersama Akal Remi Code. Okey, untuk video kali ini kita nak belajar berkaitan kelas. Okey, kita, kita betul betulkan sikit. Kelas, objek dan instance. Okey, kita akan tengok kelas, objek dan instance. Okey, dalam topik ini apa yang kita akan lihat adalah yang pertama sekali kita akan lihat apakah itu objek, apakah itu kelas dan apakah itu instance dan kita akan tengok macam mana kita nak cipta class dan macam mana kita nak cipta instance okey seterusnya kita juga akan lihat uh, apa itu class variable dan instance variable uh, yang ketiganya kita akan tengok berkaitan macam mana kita nak create function dalam kita punya class okey uh, dan yang last sekali apa yang kita tengok adalah inheritance iaitu kita akan tengok macam mana kita nak uh, create kita nak cipta base class dan juga child class dan child class kita tu menerima uh, apa saja yang ada dalam base class. Jadi apakah itu class, apakah itu object dan apakah itu instance? Class ini adalah satu blueprint, okay? blueprint yang mana kita guna je untuk kita cipta satu object, okay? Instance ni pula adalah satu object yang mana asalnya daripada blueprint yang kita buat tadi. Jadi macam mana kita nak create class dan macam mana kita nak create instance. Untuk kita create class, kita akan menggunakan keyword class. Dan kita akan bagi nama lah kepada class kita ni. Contoh di sini saya nak bagi nama uh, person. Okey, sekarang ni kita dah ada uh, satu blueprint. Okey, satu blueprint class kita lah iaitu person. Jadi sekarang ni kita nak create instance bagi person ni. Okey, caranya adalah uh, seperti mana kita create satu variable. Uh, kita kena bagikan nama. Contoh di sini, Uh, saya kata person A Dan kita akan menggunakan constructor person ni Okay Jadi sekarang ni kita mempunyai satu instance person Di mana kita namakan dia sebagai person A So ini adalah satu objek kita lah Okay Dia berasal daripada class person Okay Jadi kalau kita cuba fahamkan balik Class ini adalah satu blueprint Yang mana kita guna je untuk create satu objek Okay person A ni adalah satu objek yang mana dia adalah instance daripada kelas person. Okey. Person yang kita nampak kat sini ini adalah constructor di mana kita gunakan dia untuk create objek kita lah. Okey. Okey, kalau kita nak tengok berkaitan a uh, class variable dan instance variable ni, yang pertama sekali kita kena tahu bahawa dalam class ni ada satu a uh, function yang istimewa yang mana kita boleh gunakan dia untuk initiate kita punya Okey, iaitu uh, def double underscore init double underscore. Okey, uh, dalam kelas, dalam kelas, setiap function dalam kelas ini, parameter pertama adalah parameter yang juga istimewa iaitu uh, parameter pertama ini akan digunakan untuk refer balik kepada objek kita. Uh, kebiasaannya, uh, bagi parameter pertama ni kita akan menggunakan self. Okey, uh, sebenarnya tak kisah nak letak apa kat sini. Okey, my silly object contohnya. Tapi yang penting, anda perlu tahu bahawa parameter pertama ni adalah parameter istimewa yang kita gunakan ni untuk refer kepada kelas kita. Jadi, adaptnya lah. Adab ketika kita menulis Python ni, kita akan menggunakan self bagi parameter pertama. Okey, parameter yang seterusnya ni adalah uh, optional. Okey, di mana parameter ni kita gunakan dia untuk create kita punya uh, instance variable. Jadi dalam person ni saya nak ada dua parameter iaitu name dan juga age. Okey sekarang ni saya nak create uh, instance variable iaitu saya akan menggunakan self.name dan saya bagi value name kepada uh, variable tersebut. Dan seterusnya self.age saya bagikan value age kepada uh, variable tersebut. Jadi self.name ini adalah Uh, instance variable di mana variable ini dimiliki oleh objek yang kita create ni. Okey, yang dimiliki oleh person A. Jadi dalam constructor person ni kita perlu bagi okey kalau kita lihat di sini dia akan minta name dan juga age. Jadi kita kena bagilah uh, Karyami dan untuk age saya bagi 17. Okey, jadi sekarang ni saya memiliki satu objek person A di mana dia adalah instance of person A, okey dia ada instance person okey dalam person a ni memiliki dua variable yang kita boleh access dia lah iaitu name dan age jadi cara kita nak access dua variable ini adalah okey saya akan tulis print person a dan saya nak access nama termasuk dia punya age okey person a dot name person a dot age jadi saya nak dapatkan uh, instance variable person a ni kalau saya run kod ni uh, Oops. Python JBP 13. Okey, nampak situ kita dapat akar 17. Okey. Baiklah, sekarang ni kita nak lihat pula berkaitan dengan class variable. Okey, yang tadi kita tengok instance variable yang mana variable itu dimiliki oleh objek yang kita create. Sekarang ni class variable ini adalah dia adalah satu variable yang dimiliki oleh class itu, eh. Jadi cara kita nak create class variable, kita akan define variable tersebut di luar function class. Contoh di sini, saya akan letak rank. Okey, di mana rank ni saya kata no rank lah. Jadi, variable rank ni adalah uh, class variable. Kita masih boleh access class variable ni uh, menggunakan cara seperti mana kita access uh, instance variable. Okey, kalau saya cuba uh, runkan ke ini, kita nampak aquarium 17 no rank. Cuma bezanya class variable dengan instance variable ini macam saya cakap tadi, instance variable ini dimiliki oleh objek yang kita create tetapi class variable ini dimiliki oleh class makanya setiap instance yang berasal daripada class person ini akan uh, berkongsi class variable ni contohnya di sini kalau saya create satu lagi objek person B pula kali ini di mana kita letak nama dia kuro dan kita letaklah umur dia 21 okey okey uh, dan seterusnya selepas saya create objek ini saya nak tukarlah person saya nak tukar uh, kelas variable rank ni kepada uh, benda lain iaitu contohnya saya ni uh, saya letak rank 1 okey contohnya lah jadi kalau saya cuba printkan uh, rank bagi person A dan juga person B kita lihat di sini okey rank person A dan juga rank person B uh, telah pun bertukar ke rank 1 seperti mana yang kita define dekat line 15 ni. Okey, akan tetapi kalau kita cuba tukar Okey, kita cuba tukar name katakan. Okey, kita tukar name kepada uh, random name. Dan saya run balik. Okey, uh, name bagi person A ni uh, tidak berubah. Walaupun kita uh, tukarkan variable name ni setelah kita sudah create uh, person A. Okey. Hal ini kerana uh, variable name ni, ini adalah instance variable. Di mana variable ini dimiliki oleh uh, objek itu. Makanya dia... Uh, kalau kita nak tukar name bagi person A ni Kita tidak boleh tukar melalui kelas Kita kena tukar direct uh, Melalui objek person A tu Okay, jadi uh, sekarang ni tadi saya kata person.name Sekarang ni saya kata person .name ke random name Jadi kalau saya run -kan balik A ni Kita nampak akar uh, remi telah pun bertukar ke random name Akan tetapi Okay Satu lagi saya nak tunjuk Sekiranya saya tukar rank person A Okay, rank person A yang ni saya uh, comment out Okay saya tukar rank person A Saya tidak tukar rank bagi class person tu Kalau saya kan kod ni Mana dah Okay Okay random name 17 Random name no rank Okay nampak tak Rank bagi person A menjadi uh, Random ni. saya tukar jadi random rank lah Okay rankan balik Nampak tak tetapi rank bagi person B ni tidak berubah. Hari ini kerana kita aa, ubah variable rank ni khusus kepada person A. Haa, bezanya di situ. Sekiranya kita cuba ubah instance variable melalui class, okay? Instance variable bagi setiap objek tidak akan berubah. Tetapi kalau kita cuba tukar aa, class variable melalui class person tu, okay? Makanya semua class variable yang dimiliki oleh semua objek akan berubah. Okey jadi seterusnya kita akan create in class function. Okey in class function ni kita selalunya kita akan panggil dia sebagai method. Okey kita tak panggil function tetapi kita panggil dia method. Okey cara kita nak create method ni a uh, seperti mana kita create function seperti biasalah. Okey kita akan guna keyword def dan seterusnya kita akan bagi nama kepada method kita ni. Contoh di sini saya akan bagi a uh, method greeting lah. Greet greetings. Okey dan macam saya cakap tadi parameter pertama bagi method kita ni kita akan saya bagi self okey dan dalam greeting ni saya tak nak ada apa-apa parameter lagi okey jadi greeting ni apa kita akan buat adalah kita akan print menggunakan f string okey hello my name is self.name and i am self.age years old Okey, jadi uh, macam ni kita nak access uh, variable yang kita dah create dalam init ni adalah kita akan menggunakan self.name ni lah. Jadi dia akan access lah uh, instance variable yang dimiliki oleh objek itu. Okey, sama juga macam self.h ni dia akan access variable h yang dimiliki oleh objek yang kita create tadi. Okey, jadi kalau saya cuba dekat bawah ni saya uh, padam ni ini dan saya nak uh, menggunakan method kat atas person A ni. Jadi person A ni sekarang ni setelah ada method. Uh, greetings. So, uh, kita akan panggil lah person A dot greetings. Dan kalau kita run kan kod ni. Okay, hello, my name is random name and I am 17 years old. Okay, uh, kalau saya cuba ke atas person B. Hello, my name is Kuro and I am 21 years old. Okay. Jadi kalau kita lihat di situ, uh, status variable ni berbeza uh, berdasarkan objek yang kita create tadilah ha, itu macam mana kita nak create in class function ataupun kita panggil dia method Baiklah sekarang ni kita nak lihat pula berkaitan dengan inheritance base class dan juga child class Jadi kalau kita lihat balik dekat code kita di sini um, kita ada satu class iaitu class person sekarang ni kita kena create satu lagi class ok iaitu class uh, student di mana class student ni akan inherit apa sahaja benda yang ada dalam class person Okay, bermakna di sini Bermakna di sini, uh, student ini adalah child class. Base class kita ialah person. Okay? Jadi, person ini adalah parents kepada student. Jadi, dalam kelas uh, student kita ni, kita nak kena ada dia punya uh, init function, init method, init. Dan dalam ini kita akan, uh, macam biasalah, parameter pertama adalah self. Dan parameter yang seterusnya adalah argument yang diperlukan oleh method sebut. Okay, dalam kelas ini, name. Age dan juga aa, satu lagi gender. Okay, saya nak minta gender lah. Okay, yang pertama sekali ketika kita nak create child class ni. Okay, yang pertama sekali kita kena initialize parents dia. Okay, caranya adalah kita akan menggunakan super. Okay, function super. Di mana super ni akan call method init. Dan kita kena pass lah name dan juga age. Okay, kenapa kita kena pass name dan age? Okay, super ni adalah satu function di mana dia akan refer kepada parents class. Iaitu dalam kes ini parent class bagi student adalah person. Okey dan dia akan panggil dia akan panggil method init yang ada dalam class person ni okey kalau kita lihat balik method init dalam class person ni uh, memerlukan kita untuk memberikan dia dua argument iaitu name dan juga age jadi sebab itulah kita paskan name dan age kepada method init yang kita panggil kat atas super ini okey seterusnya kita akan create satu lagi instance variable iaitu uh, gender untuk memegang value gender yang Ha, kita define dalam kita punya ha, method init ni lah. Okay. Jadi sekarang ni kita nak create satu objek. Okay. Tadi kita create objek menggunakan constructor person. Sekarang ni kita tak nak create objek person. Kita nak create objek student. Jadi saya bagi nama student A. Di mana kita akan menggunakan constructor student. Dan kita bagilah nama dia akan Remy. Umur dia kali ni saya bagi 18. Dan gender adalah male. Okay. Jadi sekarang kita ada objek student A instance daripada kelas student kita. Okey, kalau kita lihat balik kat sini dalam kelas student kita ini aa, hanya ada satu method iaitu method ini. Tetapi tak ada method lain. Aa, akan tetapi kita masih lagi boleh panggil method greetings ini kerana aa, student ini telah pun menerima apa saja yang ada dalam kelas person ini kerana dia adalah child kepada person. So jadi oleh itu kita bolehlah panggil student A dan kita boleh panggil method greetings ke atas Uh, objek student A ni. Jadi kalau saya cuba run kan kod ini. Okay, lihat eh. Hello, my name is Akon Remy and I am 18 years old. Jadi itu adalah uh, berkaitan dengan uh, class inheritance ni. okey. Di mana child class kita ini telah pun menerima apa sahaja yang ada dalam class person ini. Uh, dan dalam case ini juga kalau anda perasan. okey Kalau saya cuba printkan student A.name. Okey, walaupun dalam kelas student kita ni hanya ada satu instance variable iaitu uh, student, uh, gender. Okey, tapi kita masih lagi boleh uh, menarik instance variable name ni. Di mana name ini berada di dalam kelas person. Okey, base kelas kita. Jadi, kalau saya cuba run kan kod uh, ini. Nampak kita akan dapat akoremi. Okey, itu adalah berkaitan dengan uh, inheritance. Okey, baiklah sampai di sini saja video kita. Okey, kita tidak akan pergi lebih detail lagi berkaitan dengan kelas objek ini. Kelas dan objek ini dia sebenarnya lebih dalam lagi, banyak lagi benda yang kita perlu teroka. Cumanya untuk video kali ini kita akan sampai sini saja. Kita akan belajar empat ini saja kerana yang lebih lebih itu agak uh, advance sedikitlah. Okey, sekiranya anda ingin saya buatkan satu video khusus bagi kelas objek ini, uh, boleh bagi tahu dalam komen section tu. Okay, kalau saya tengok ramai berminat, kita akan create satu siri khusus bagi uh, OOP, Object Oriented Programming Okey, Okay, uh, dalam siri itu baru kita akan selami lebih detail berkaitan dengan kelas dan objek. Akan tetapi untuk video kali ini, sampai di sini saja. Okay, kalau anda suka pada video ini, boleh tekan button like. Kalau tidak suka, uh, tekan dislike dua kali. Okay. Uh, kalau belum subscribe, anda boleh subscribe okay, untuk mendapatkan notifikasi video terbaru. Baiklah, sampai di sini saja. Semoga kita berjumpa lagi.